Assalamualaikum, hari ini anda bersama saya dengan LAN Automotive Engineering Work. Hari ini kita nak buat pasang brake 4 port depan, 2 port belakang dekat Wildfire. Yang mana ada pakai brake kereta Wildfire, tekan brake tak berapa nak cengkam, tak berapa nak padat. Boleh upgrade brake ni. Depan 4 port, belakang 2 port. Yang asal dia macam ni saja, single port. Ni pun dia pakai cover. Pakai cover. Sekarang dia dah tak nak dah pakai cover. Nak pakai four port betul. Okay, itu yang depan. Kita tengok yang belakang. Ni yang belakang dia macam ni. Sekarang kita tengah buka. Saya tak dapat upgrade brake. Depan dan belakang. Mana sekarang ni dia tengah buka pasang bracket . Kalau nak beli barang saja pun boleh, kita orang boleh post, bagi tahu alamat, kita post. Pasang senang je, barang-barang dia semua dah bagi, bracket semua. Okey, ni bracket dia. Alhamdulillah dah siap dah. Ni yang bahagian belakang. Bukan cover . Yang tadi cover, sekarang dah betul support. Siap yang belakang. Nanti dia. Ini yang depan. Okay, sekarang ni kita dah siap dah pasang. Macam biasa ikat dulu pakai top line. Okay, dah siap. Ni yang belakang. Memang cantik. Kalau ada Wildfire nak upgrade brake, yang mana tekan brake bergegar, tekan brake tak berapa nak makan, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita boleh upgrade brake. Lagi cengkam, lagi besar. Ni belakang. Ni yang depan . Memang cantik. Okay, customer pun dah nak balik dah. Kereta dah siap. Kita show sikit, belanja sikit. Depan tu depan . Yang belakang memang cantik. Brek lagi cengkam. Tekan ya terus berhenti. Kalau ada nak upgrade brek macam ni, boleh call kita. Boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang belum tekan button subscribe, boleh tekan button subscribe dan share. Mungkin ramai lagi tak tahu mana tempat yang boleh upgrade brek ni. Kita boleh share dekat dia orang. Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering.